Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, ini satu lagi pendedahan paling menarik yang kita terima daripada media. Iaitu mengatakan bahawa, gara-gara menyamahkan Pakatan Harapan dengan Israel, Azli Yusuf pula lapor polis. Ahli Parlimen Sealam Azli Yusuf hari ini membuat laporan polis terhadap Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang selepas kenyataannya yang mengaitkan pakatan harapan dengan rejim Zionis Israel dan sifat munafik. Ini merupakan laporan polis kedua dibuat selepas Amanah membuat laporan sama terhadap Abdul Hadi Awang pada petang kelmarin. Abdul Hadi sebelum itu menerusi catatan di Facebook berkata konsep digunapakai oleh Pakatan Harapan menepati demokrasi yang diamalkan Israel terhadap kerajaan Hamas di Palestin. Di mana Hamas tidak dimenarkan untuk menubuhkan kerajaan biarpun memenangi pilihan raya dengan majoriti yang mencukupi. Azli menerusi laporan polis yang dilihat harapan Delhi berkata, Penulisan Abdul Hadi adalah satu pembohongan, fitnah dan tuduhan jahat yang jelas tidak benar sama sekali jelasnya kerajaan perpaduan ditubuh selepas tiada mana-mana parti mempunyai majoriti mudah membentuk kerajaan dan bukannya seperti didakwa Abdul Hadi kerajaan perpaduan yang memerintah Malaysia ketika ini adalah hasil dari titah yang dipertuan agung selepas tidak ada mana-mana parti atau koalisi yang berjaya mencapai majoriti mudah untuk membentuk kerajaan Penulisan hadis itu merupakan satu bentuk kasutan yang mencabar kuasa yang di Pertuan Agong selain boleh menjejaskan keharmonian serta ketenteraman awam dan memecah belahkan masyarakat. Ia juga boleh menimbulkan permusuhan oleh serta kebencian di kalangan rakyat negara ini. Ia merupakan satu kesalahan yang boleh disiasat di bawah kanun keseksaan, akta hasutan, akta suruhan jaya komunikasi dan multimedia dan undang-undang lain yang berkaitan menurut laporan tersebut. Terdahulu, Abdul Hadi berkata, Israel telah mengenepikan majoriti di Hamas dan membenarkan pertubuhan pembebasan Palestin PLO yang menang secara minoriti menubuhkan kerajaan atas sebab itu katanya konsep yang digunakan pakai oleh PH menepati uh, demokrasi yang diamalkan oleh Israel. Pas dakwa konsep yang digunakan uh, PH menepati demokrasi diamalkan Israel. Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang dilihat benar-benar menghadapi masalah apabila berterusan mengeksploitasi ayat-ayat Al-Quran sehingga tergamak mengaitkan Pakatan Harapan dengan sifat munafik dan rejim Israel. Menurut si minda Presiden PAS hari ini, Hadi berkata, sikap memaksa rakyat untuk menyokong dan mendukung apa-apa sahaja ialah amalan purba sezaman jahili yang turut diamalkan oleh Yahudi Zionis Israel di Palestine mereka menolak haraka hamas yang menang secara majoriti dalam pilihan raya perundangan Palestin 2006 dahulu dengan membenarkan pertubuhan pembebasan Palestin yang menang secara majoriti menubuhkan kerajaan maka konsep yang digunakan pakai oleh pakatan harapan PH menepati demokrasi yang diamalkan oleh Israel terhadap kerajaan Hamas di Palestin yang memenangi pilihan raya dan mencapai majoriti yang mencukupi kata beliau. Namun, PLO sebagai kumpulan minoriti yang tunduk menjadi boneka Zionis Israel dan Amerika Syarikat yang menubuhkan kerajaan dengan mengikut telunjuk mereka tulis Hadi Awang lagi. Malah, timbalan pengerusi Perikatan Nasional PN itu juga menemplak Parti Keadilan Rakyat PKR yang diterajui Perdana Menteri Anwar Ibrahim sambil menyamakan PKR dengan PLO dan pendekatan golongan munafik. Um, tulisan hadi yang bertajuk cara golongan munafik menentang Islam diikuti Israel dan pakatan harapan itu didahului dengan pilihan atau petikan ayat 7 surah al munafikun kata hadi ayat tersebut menceritakan ucapan golongan munafik saudara-saudara sekalian walau bagaimanapun selepas dikeluarkan um, uh, apa ni tajuk tersebut akhirnya dua laporan polis dibuat terhadap Hadi Awang kerana didakwa telah pun um, menyalahi dan memfitnah dan juga telah didakwa menghasut. Sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe kita jumpa lagi bye bye. Selamat malam salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, ramai orang menyangka bahawa AMNO akan Uh, lemah Amnu akan hilang bahkan Amnu mungkin akan tarik diri daripada kerajaan perpaduan rupa-rupanya yang disangka lain daripada yang lain dan selain daripada itu beberapa jam selepas Isham Jalil dipecat daripada Amnu akhirnya orang sangka ini yang berlaku kepada Amnu tetapi sebaliknya saudara-saudara sekalian kita ingin ucapkan tahniah juga kepada Anwar Ibrahim kerana apa yang berlaku pada waktu ini menunjukkan Anwar Ibrahim makin mampu dan uh, makin stabil di dalam pemerintahan di negara ini. Selain daripada itu kita harus bersyukur dan berbangga kerana negara kita kini di dalam kestabilan yang sudah lama tidak dapat dinikmati kerana pergolakan politik dan oleh kerana AMNO sudah memeteraikan. Uh, Uh, memeteraikan uh, taat setia maka itu sebabnya negara kita dalam keadaan yang stabil AMNO akan perkukuh pertahan kerajaan perpaduan kata MKT AMNO Majlis Kerja Tertinggi MKT AMNO menegaskan bahawa parti itu akan terus memperkukuhkan dan mempertahankan kerajaan perpaduan makna kata dengan ini bolehlah dikatakan bahawa sudah ternokta niat Muhyiddin Yassin, Perikatan Nasional Hadi Awang dan juga Hamzah Zainuddin juga Takyuddin Hasan untuk mahu merampas kerajaan perpaduan ataupun merampas Putrajaya melalui langkah uh, seraton perpuluhan dua. Jadi itu sebabnya kita dapat katakan bahawa langkah itu sebenarnya sudah gagal dan tidak akan dapat dicapai lagi sampailah PRU 16 akan datang. Ini apabila Amnu telah menunjukkan telah menyatakan keputusan muktamad yang kita tunggu-tunggu iaitu Amnu akan perkukuh bahkan pertahankan kerajaan perpaduan dan bukannya pula mahu menarik sokongan seperti yang diwar-warkan oleh Tuan Ibrahim Tuan Man yang katanya perlu dipertimbangkan semula. Hmm. Setiausaha Agung AMNO Datus Asraf Wajdi Dusuki berkata, keputusan itu selaras dengan titah Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Ri'etuddin Abdullah Ri'etuddin Al Mustafa Bilal Shah. Menurutnya, AMNO juga bersetuju untuk menguatkan asas kerjasama yang dipersetujui bersama antara parti yang membentuk kerajaan perpaduan Malaysia. Jelasnya, ia termasuk melalui perjanjian yang telah dimeterai, terutamanya berkenan kedudukan Islam sebagai agama persekutuan, kedaulatan institusi raja-raja Melayu, kedudukan Islam orang Melayu, istimewa orang Melayu dan bumi putra dan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi. Bagi mempertingkatkan lagi kesepahaman dan kerjasama antara parti-parti yang membentuk Kerajaan Perpaduan Malaysia, masyarakat mesyarat juga bersetuju untuk menganjurkan konvensyen Kerajaan Perpaduan di peringkat negeri bermula Januari 2024 surat juga memperakukan bahawa semua ahli-ahli parlimen dan ADUN-ADUN AMNO -adun akan terus mendukung pendirian parti untuk menyokong kepimpinan Datu Sri Anwar Ibrahim selaku Perdana Menteri dan Kerajaan Perpaduan Malaysia. Perekuan ini sebagaimana yang diputuskan oleh Majlis Kerja Tertinggi AMNO pada 24 November tahun 2022 dan diluluskan sebulat suara oleh perwakilan Perhimpunan Agung AMNO pada 14 Januari 2023 katanya menerusi kenyataan pada Rabu. Tambah beliau, AMNO juga akan mengadakan kolokium khas bersempena Kongres Ekonomi Bumi Putra pada 6 Januari 2024. Menurutnya, Kongres itu bakal membentangkan hala tuju dan tawaran ekonomi baharu untuk orang Melayu di Malaysia. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen dan tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye.